Okey, jadi kita dah terbitkan rumus luas bulatan iaitu pi r kuasa 2 ataupun pi j kuasa 2. Okey, yang mana nilai pi itu ada dua nilai. Yang pertama, nilai dia adalah 3.142. Okey, nilai pi itu adalah 3.142 ataupun nilai yang kedua 22/7. Okey, 22/7. Masa bila nak guna pi 22/7 ataupun pi 3.142 bergantung kepada soalan. Okey, dalam soalan nanti dia akan bagi tahu menggunakan pi sama dengan apa. Okey, jadi hari ini kita akan gunakan dua-dua rumus ni untuk menjawab soalan eh. Okey, boleh cikgu sambung? Okey, jadi standard pembelajaran kita sekarang adalah menentukan lilitan, luas bulatan, panjang lengkung, luas sektor dan ukuran lain. So kita ada empat benda, iaitu pertama lilitan, yang kedua luas bulatan, yang ketiga panjang lengkung. Apa itu lengkung? Apakah itu lengkung? Lengkung adalah sebahagian daripada lilitan, bulatan dan juga sektor. Apa itu sektor? Kalau lengkung sebahagian daripada lilitan bulatan, sektor pula merupakan sebahagian daripada luas bulatan. Okey, jadi hari ni tengok kalau sempat kita habiskan keempat-empat ni, kita habiskan. Kalau tak kita sambung. Okey, jadi dekat sini kita akan guna dua-dua formula yang cikgu dah bagi tahu sebelum ni, iaitu formula luas pi j kuasa 2 dan juga formula lilitan bulatan 2 pi j. Okey, mari kita rujuk buku teks muka surat 88 contoh 6. Okey. So kalau tengok dalam ni, kita nak buat dulu macam mana nak menentukan lilitan bulatan. Okey, hitung lilitan sebuah bulatan jika diberi diameter adalah 14 cm. Okey, soalan A ni dia kata bahawa kita kena gunakan pi adalah 22/7. Okey, sebelum cikgu terlupa. Okey, dalam kalkulator awak ni ada simbol pi. Cuba tengok kat mana simbol pi? Kat bawah. Kat bawah kat mana? Sebelah sama dengan? Sebelah sama dengan ke? Sebelah, kalau kalkulator dia boleh, sebelah angsa. Sebelah angsa. Sebelah angsa, kan? Okey, yang tengah-tengah ni. Okey, kita tak, kalau soalan seperti ini, kita tak boleh tekan simbol tu. Nak pakai simbol pi dalam tu, kena tekan shift. Tak boleh pakai simbol tu. Sebab apa kalau tekan shift pi? Nilai dia berapa? 3 pun masih nilai dia. Shift, tekan shift dulu. Okey, now kita tengok bagi contoh ni. So, apa formula lilitan bulatan? Okey, apa formula lilitan bulatan? 2 pi j. Okey, so pertama sekali bila nak jawab soalan, awak tulis dulu formula. Okey, baru kita kalau kita tulis formula baru kita tahu macam mana nak guna. So, tulis apa? Lilitan sama dengan 2 pi j. Tapi dalam kes soalan ni dia bagi apa? Dia bagi jejari ke? Tak, dia bagi diameter. Diameter dia adalah D, 14. So jejari berapa? Jejari apa itu maksud jejari? Jejari dia separuh daripada diameter kan. Jadi jejari dia berapa? Berapa jejari dia? 7. Okey, nak kira pun boleh, tak nak kira pun tulis je jejari sama dengan 7. Ha, tulis maklumat kat sebelah. Okey, nak kita gunakan formula tadi. So, lilitan sama dengan 2 darab dengan 22/7 darab dengan 7 lah. Jangan pakai 14. Sebab apa? Kita nak jejari. Okey, formula kita nak jejari. So, tak perlu pakai kalkulator pun ni. Sebab apa? 7 dengan 7 boleh potong. 2 darab 22 11 44 44 cm. Nah, selesai soalan ni. Okay, B pula. Okay, kalau tengok soalan ni dia dah bagi jejari. So tak perlu buat banyak benda. So pertama cikgu ajar suruh buat apa tadi? Tulis formula. So lilitan sama dengan 2 pi j. Tulisan cikgu besar ni boleh nampak yang belakang? Kita nak besar sikit. Okey. Okey, now tengok pi kita nak guna berapa pi? 3.142. Jadi 2
Kalau nak buat simbol darab pun boleh, nak buat bracket pun boleh. 3.142 darab dengan 21.3. Yang ni pakai kalkulator lah. Okey, bila nak pakai kalkulator, jawapan bagi dua tempat perpuluhan jawapan akhir tu. Okey, jadi berapa? 21.3. Okey. Kalau awak tekan dalam kalkulator, cuba tengok jawapan dalam kalkulator awak apa? 133.8492. Ha, jangan tinggal jawapan kita macam tu. Kita bagi kepada dua tempat perpuluhan. So kalau dua tempat perpuluhan akan jadi berapa? Lepas 4 tambah 1. Ha, okay, tambah 1. Jadilah 133.85. Okey, bundar kepada dua tempat perpuluhan. Jangan bundar 133.8 yang awak buat. Nombor bulat je, awak buat 134. Tak cepat lah. Dia kurang-kurang ni, kita kena ambil 2 tempat perpuluhan. Kadang-kadang orang dia dah dapat dah sini. Dia dah dapat kalkulator. Tapi dia pergi bundar pula. Dia bundar ke depan sangat. Tak boleh lah. Dia ambil 2 tempat perpuluhan. Okey, jelas? Boleh faham? Senang je kan? Okey, sekarang contoh 7. Okey, lagi melibatkan menentukan lilitan bulatan. So, kalau kita tengok dua contoh yang sebelum ni tadi, apa dia bagi yang pertama? Yang A. Dia bagi diameter nak cari lilitan kan? Yang B dia bagi jejari nak cari lilitan. Tengok soalan ni dia buat apa? Diberi lilitan sebuah bulatan ialah 88. Hitung diameter dalam sentimeter bulatan tersebut. Ha, dia terbalik. Dia bagi dah lilitan. Awak kena cari diameter. So macam mana nak buat? Sebab tu penting bila kita nak buat soalan ni, kita tulis formula. Baru ada satu apa ni, guideline ataupun arah tuju awak nak buat macam mana. So tulis dulu formula. Lilitan sama dengan 2 pi j. Okay, now, dia bagi apa? Dia bagi lilitan. So, ganti kat bawah lilitan. 88 sama dengan 22/7 darab dengan J. Okay, now. Oh, lambat ke keluar? Okay, keluar. Okay, nak selesai macam mana soalan ni? Ni asas matematik, kena tahulah. Kan nak selesai? Mana dulu nak selesai? Ya, jadi 88 sama dengan 44/7 J. Okey. Oh, lambatnya dia keluar. Dia lag. Okey. So, seterusnya. Kita nak J. Yang mana nak kena pindah? J pindah? Jangan pindah J, susah. Ni lah pindah ke sana. Ni bahagi kan? So, jadi 7/44. Balikkan dia. Jadi so kita nak mudah, kita tulis J kat depan. J sama dengan 88 darab 7/44. Siapa tak faham? Okey. Kenapa? Bila kita nak pindah yang ni, 7 naik atas kan? Jadi darab 44 turun ke bawah. Jadi 88 darab 7 bahagi dengan 44. Okay, balikkan je. Okey, okey. Perlu tekan kalkulator ke tak tu? Perlu. Potong je. 88 dengan 44 jadi berapa? 2. 7 darab 2? 14. Ha, jangan tinggal jawapan kat sini. Sebab apa jangan tinggal jawapan kat situ? Balik pada soalan. Soalan dia nak apa? Ha, dah meter. Jadi diameter kita berapa? Ha, diameter tulis D lah. 28 cm. Ha, boleh buat jawapan terus eh? Nak buat macam ni pun boleh eh? Nak buat 2 darab 14 pun boleh. Okay, boleh faham? Nampak? Ada nak tanya setakat ni? Okay, nampak? Sebab tu penting jadi cakap. Bila nak selesaikan soalan, tahu kita faham soalan berkaitan apa? Okay, sekarang soalan ni berkaitan lilitan. So tulis dulu formula. Bila tulis formula, baru kita tahu nak ganti kat mana. Apa nak ganti, apa nak ganti, apa nak ganti. Ha, masalah dia kat sini, nak pindah ni. Nak dapat J, yang ni masalah. Okay, faham?
masalah basic matematik tu. Okey, boleh? Okey, masih sama. Ha, tapi sekarang ni yang beza sikit apa? Jari satu. Lepas tu dia pakai pi 3.142. Okey, awak tengok soalan dia kata apa? Diberi lilitan 36.8. Hitung jejari dalam sentimeter. Jawapan dia nak apa? Bundarkan kepada dua tempat perkurangan. So, macam mana nak bundar? Awak kira dulu sampai hujung baru kita bundar. Jangan bundar tengah-tengah. So, jadi apa kena buat sini? Tulis dulu formula. Biar lambat asal selamat eh. Lilitan sama dengan 2 pi j. Jadi 3.6.8 sama dengan 2 darab 3.142 j. Okey, 2 darab 3.142 dapat berapa? Tangan tu rajin sikit tekan kalkulator, jangan tunggu jawapan. 6.284. Okey, 36.8 sama dengan 6.284 J. Okey, maksud saya kat sini lah. Jangan nak tu bunda kepada dua tempat perkurangan eh. Yang ni biar tu. So nak dapat J kena buat apa? Pindah ataupun boleh buat macam ni, bahagi 6.284. Okey, jadi J sama dengan 36.8 bahagi dengan 6.284. Dapat 5.86142584. Jangan salin semua. Okey. Okey, kalau boleh bunda terus. Bunda dapat apa tu? 5.8 5.8 6. Ada lagi yang tak reti bunda bagi tahu? Ada tak yang tak reti lagi bunda? Jangan tak reti lagi tingkatan 2 dah ni. Okey, selesai. Boleh, faham?